Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berhormat Tan Sri Yang Petua, hadirin yang berhormat, para hadirin dan hadirat, dalam perbahasan umum yang dimulakan bagi membahas undang-undang dadah berbahaya, langkah-langkah pencegahan khas, saya ingin menarik perhatian kegagalan yang berlaku dalam undang-undang barat yang seringkali menjadi rujukan kita adalah kerana undang-undang itu hanyalah mempunyai aspek lahiriah sahaja tanpa wujud aspek spiritual rohani dalam undang-undang. Yang merangkumi aspek ini ialah undang-undang Islam. Perlu diketahui bahawa perkara yang berkait dengan pencegahan dadah, hukuman dadah ada termasuk di dalam undang-undang jenayah. Islam membahagikan undang-undang jenayah itu kepada tiga bahagian. Yang pertama, qisas. Yang kedua, hudud. Yang ketiga, ta'zir. Qisas dan hudud termasuk dalam undang-undang yang dinaskan dalam Quran dan hadis. Adapun ta'zir diserah kepada budi bicara pihak yang berkenaan dan badan kehakiman untuk mengendalikan urusan ini. Sudah tentu undang-undang yang berkait dengan dadah ini adalah undang-undang ta'zir. Pendekatan yang perlu diambil ialah pendekatan mendidik, bukan menghukum. Menghukum sahaja tanpa mendidik tidak memberi kesan yang mendalam kepada masyarakat. Undang-undang seperti sekadar bayaran denda, khususnya kepada yang terlibat dengan dadah, tidak akan mendapatkan kesan yang sebaik-baiknya. Kerana mereka punya duit, boleh bayar dengan senang. Betul juga penjara. Ta'zir yang lebih tepat dalam undangan Islam ialah hukuman sebat. Bagi memalukan, bukan menyiksa. Sebab yang tidak mencederakan, sebab di khalayak ramai dirasakan oleh penjenayah dan ditakut dia bakal penjenayah dan disedari oleh masyarakat. Oleh kerana itu, saya mencadangkan supaya pihak kerajaan merujukkan perkara ini kepada badan-badan yang berkenaan dengan kajian Islam seperti IKIM, JAKIM dan seumpamanya, supaya diberi peluang untuk memberi riset yang lebih mendalam bagi menggubal undang-undang yang baru, mengganti undang-undang yang telah gagal, walaupun undang-undang yang sangat keras terhadap pengedar, hukuman mati mandatory, sehingga hari ini tidak boleh mengatasi masalah itu. Cadangan saya ialah supaya diizinkan supaya pihak yang berkenaan dengan Islam membuat kajian apakah undang-undang yang lebih baik bagi mengatasi masalah ini. Sekian, terima kasih.